black ginger, halia hitam yang baru kita ambil tadi. Okey. Memang dia colour dia warna purple. Anda boleh tengok colour warna purple. Tapi ini baru 5 bulan. Okey, kita perlukan 3 bulan lagi untuk dituai. Tapi dah nampak dah memang dia colour hitam tu, purple tu. Nah, inilah pokok kunyit hitam original. Okey.